jil ki pek kenapa ya? VID. Bangun pula. Buka cerita. Ale, ale tu dorsok. Dorsok. Cocok cocok kami kata delete kami nak cerita. Oh, tu yang delete kat kena. Lina sudah jeruk nanti. Kel. Nonoa dulu lah memang tak ada sudi pula dah. Kelak kata tu bang tu dikat tu minum makan. Nonoa dulu memang sini nonoa ya. Mana dia ni? Eh jom aku ni kat tu. Bila hari roti. Bila? Tak kau. Kita remak kan nonoa dah tare. Nonoa ya orna. Mana di betul orang ni ya ke sini kau dia. Kau dia kare kau. Ne. Nonoa tu nak cuba nonoa. Eh, aku lalu tu lapar. Ya, pertama sih.